Okey, pada hari ini Injil akan memberitakan tentang fasa bilangan yang ke-14. Okey. Pada hari ini sidang Injil Borneo akan memberitakan tentang fasa bilangan yang ke-14, iaitu pemberontakan umat Israel. Okey. Lalu segenap pada firman Tuhan yang pertama, lalu segenap umat itu mengeluarkan suara nyaring dan bangsa itu menangis pada malam itu. Bersungguh-sungguhlah semua orang Israel kepada Musa dan Harun, dan segenap umat itu berkata kepada mereka, sekiranya kami mati di tanah Mesir atau di padang gurun ini, mengapakah Tuhan membawa kami ke negeri ini supaya kami tewas oleh pedang dan isteri serta anak-anak kami menjadi tawanan? Bukankah lebih baik kami pulang ke Mesir? Dan mereka berkata kepada yang lain, baiklah kita mengangkat seorang pemimpin lalu pulang ke Mesir. Lalu sujudlah Musa dan Harun di depan mata seluruh jemaah Israel yang berkumpul di situ. Tetapi Yosua bin Nun dan Kaleb bin Yefun yang termasuk orang-orang telah mengintai negeri itu mengoyakkan pakaiannya. Dan berkata kepada segenap umat Israel, negeri yang kami lalui untuk diintai itu adalah luar biasa baiknya. Jika Tuhan berkenan kepada kita, maka ia akan membawa kita masuk ke negeri itu dan akan memberikannya kepada kita suatu negeri yang berlimpah susu dan madunya. Hanya janganlah memberontak kepada Tuhan dan janganlah takut kepada bangsa negeri itu, sebab mereka akan kita telan habis. Yang melindungi mereka sudah meninggalkan mereka, sedang Tuhan menyertai kita. Janganlah takut kepada mereka. Okey, pada firman Tuhan yang ke-10, lalu segenap umat itu mengancam hendak melontari kedua orang itu dengan batu, tetapi tampaklah kemuliaan Tuhan di kemah pertemuan kepada semua orang Israel. Tuhan berfirman kepada Musa, berapa lama lagi bangsa ini menista aku, dan berapa lama lagi mereka tidak mahu percaya kepadaku, sekalipun sudah ada segala tanda mukjizat yang kulakukan di tengah-tengah mereka. Aku akan memukul mereka dengan penyakit sempar dan melenyapkan mereka, tetapi engkau akan kubuat menjadi bangsa yang lebih besar dan lebih kuat daripada mereka. Okey? Daripada mereka. Lalu berkatalah Musa kepada Tuhan, jikalau hal itu kedengaran kepada orang Mesir, padahal engkau telah menuntun bangsa ini dengan kekuatanmu dari tengah-tengah mereka akan bercerita kepada penduduk negeri ini yang telah mendengar bahawa engkau Tuhan ada di tengah-tengah bangsa ini, dan bahawa engkau Tuhan menampakkan dirimu kepada mereka dengan berhadapan muka, waktu awan-awan berdiri di atas mereka, dan waktu engkau berjalan mendahului mereka di dalam tiang awan pada waktu siang, dan di dalam tiang api pada waktu malam. Jadi jikalau engkau membunuh bangsa ini sampai habis, maka bangsa-bangsa yang mendengar kabar tentang engkau itu nanti berkata, oleh kerana Tuhan tidak berkuasa membawa bangsa ini masuk ke negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada mereka, maka ia menyembelih mereka di padang gurun. Jadi sekarang biarlah kiranya kekuatan Tuhan itu nyata kebesarannya. Nyatakan kebesaran Tuhan. Haleluya. Seperti yang kau firmankan. Tuhan itu berpanjangan sabar dan kasih setianya berlimpah-limpah. Ia mengampuni kesalahan dan pelanggaran, tetapi sekali-kali tidak membebaskan orang yang bersalah dari hukuman. Bahkan ia membalaskan kesalahannya bapa kepada anak-anaknya kepada keturunan ketiga dan keempat. Okey, ampunilah kiranya kesalahan bangsa ini sesuai dengan kebenaran kasih setiamu, seperti engkau telah mengampuni bangsa-bangsa ini mulai dari Mesir sampai kemari. Berfirmanlah Tuhan, aku mengampuninya sesuai dengan permintaanmu. Hanya demi aku yang hidup, dan kemuliaan Tuhan memenuhi seluruh bumi.
Okey, pada firman Tuhan yang ke-22, semua orang yang telah melihat kemuliaanku dan tanda-tanda mukjizat yang kubuat di Mesir dan di padang gurun, namun telah 10 kali mencobai aku dan tidak mahu mendengarkan suaraku. Pastilah tidak akan melihat negeri yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka, supaya semua yang menista aku ni aku ini tidak akan melihatnya, tetapi hamba-hambaku kelak kerana lain jiwa yang ada padanya, dan ia mengikut aku dengan sepenuhnya, akan kubawa masuk ke negeri yang telah dimasukinya itu, dan keturunannya akan memilikinya. Orang Amalek dan orang Kanaan diam di lembah, sebab itu berpalinglah besok dan berangkatlah ke padang gurun ke arah laut Teberau. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Musa dan Harun, berapa lama lagi umat yang jahat ini akan bersungut-sungut kepadaku? Segala sesuatu yang disungut-sungutkan kepada orang Israel kepadaku telah ku dengar. Katakan kepada mereka, demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan, bahawasanya seperti yang kamu katakan di hadapanku, demikianlah akan kulakukan kepada mereka. Okey. Di padang gurun ini bangkai-bangkaimu akan berhantaran, yakni semua orang di antara kamu yang dicatat semua tanpa terkecuali yang berumur 20 tahun ke atas, kerana kamu telah bersungut-sungut kepadaku. Okey. Okey, bahawasanya kamu tidak akan masuk ke negeri yang tidak akan masuk ke negeri yang dengan mengangkat sumpah yang telah kujanjikan akan kuberi kamu diami, kecuali Kaleb bin Yefun dan Yosua bin Nun. Okey. Tentang anak-anakmu yang telah kamu katakan mereka akan menjadi tawanan, mereka lah yang akan kubawa masuk, supaya mereka mengenal negeri yang telah kamu hinakan itu. Tetapi mengenai kamu, bangkai-bangkaimu akan berhamparan di padang gurun itu, dan anak-anakmu akan mengembara sebagai pengembala di padang gurun 40 tahun lamanya, dan akan menanggung akibat ketidaksetiaan sampai bangkai-bangkaimu habis di padang gurun. Sesuai dengan jumlah hari yang kamu mengintai di negeri itu, yakni 40 hari, yakni 1 hari dihitung 1 tahun. Jadi 40 tahun lamanya, supaya kamu harus menanggung akibat kesalahanmu, supaya kamu tahu rasanya jika aku berbalik daripadamu. Aku Tuhan yang berkata demikian, sesungguhnya aku akan melakukan semuanya itu kepada segenap umat yang jahat ini, yang telah bersepakat melawan aku. Di padang gurun ini mereka akan habis, dan di sinilah mereka akan mati. Adapun orang-orang yang telah disuruh Musa untuk mengintai negeri itu yang sudah pulang, dan menyebabkan segenap umat itu bersungut-sungut kepada Musa dengan menyampaikan kabar busuk tentang negeri itu. Orang-orang itu mati kerana itulah di hadapan Tuhan. Tetapi orang yang tinggal hidup dari orang-orang yang telah mengintainya negeri itu hanyalah Yosua bin Nun dan Kaleb bin Yefun. Serangan ke bahagian selatan gagal. Okey, pada pasal firman Tuhan yang ke-39, setelah Musa menyampaikan perkataan ini kepada semua orang Israel, maka berkabunglah masa itu dengan sangat. Dan keesokan harinya bangunlah mereka pagi-pagi hendak naik ke puncak gunung sambil berkata, sekarang kita hendak maju ke negeri yang telah difirmankan Tuhan itu. Memang kita telah berbuat dosa, tetapi kata Musa, mengapakah kamu hendak melanggar titah Tuhan? Hal itu tidak akan mendapat hasil. Janganlah kamu maju, sebab Tuhan tidak ada di tengah-tengahmu, supaya jangan kamu dikalahkan oleh musuhmu, sebab orang Amalek dan orang Kanaan ada di sana di hadapanmu, dan kamu akan tewas oleh pedang, sebab kamu berbalik membelakangi Tuhan, maka Tuhan tidak akan menyertai kamu. Meskipun demikian, mereka nekat naik ke puncak gunung itu tetapi tabut perjanjian Tuhan dan Musa juga tidaklah meninggalkan tempat perkemahan. Lalu turunlah orang Amalek dan orang Kanaan
yang mendiami penggunaan itu dan menyerang mereka, kemudian orang-orang itu mencerai-beraikan mereka sampai ke Homa. Begitulah tentang fasa bilangan yang ke-14. Semoga Tuhan sentiasa menyayangi dan memberkati kita selalu. Amen.